Maria, as a Korean, tahu tak apa yang ada di atas meja ni? Apa ni? You boleh rasa sikit? Rasa sikit. Ha. Sikit saja. Ha, cuba ya, cuba. Cuba. Ha, jangan banyak-banyak, ni ada yang pitam. Ini, nama Limau. Limau. And then, ini campur-campur macam ni. Ini budak-budak udang. Ha? Anak udang. Budak bukan budak. Bukan budak udang. Anak udang. Udang is baby. Anak. No, ya, I'm tahu baby. Budak memang baby. But this one we call anak udang. Anak udang. Bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Macam mana rasa? 50. Bukan suruh kira markah. Saya tak suruh kira markah. Saya tanya tahu ke tak apa ni. Saya okay, pagi. What is this? He asked you, what is this? Enak udang. Huh? Enak udang. Tak apalah, Pak Korea, betul lah tu. This is what they call cencalo. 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 They eat with rice. Oh. Sedap ke tak? Oh, nice. Korean. Orang Korea. Tolong digestion. Tolong digestion. Digestion. Oh, okay, okay, okay. Anak udang, ya? Yeah? Dia masuk dalam, dia jalan. Dia jalan, lu dah lezuk. This one, the next one. Okay. This is ikan goreng. Ha? Huh? Ikan goreng? Goreng. Goreng. Oh, goreng. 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 Nice or not? Sejuk. Sejuk? Sejuk. Kita kan sejuk. Apa? Ini. Ha? Si, siapa masak? Siapa masak, eh? Kau sini kita. Kau sini. Kau sini. Awak nak. Apa dah? Kejap. Apa tadi? Ini. Bukan makanan. Hangus. Hangus. Nah, kita try this one. Come. Okay. Oh, kita try. This one nice. Ini familiar. Saya tahu. Apa ini? Ini putu. Ha? Putu. Budu. Pandai, ya. Yeah. Okey. Kenapa tak bagi nasi? Hei, sikau. Sini. Nasi kat mana? Nasi kat mana? Kenapa masa macam ni? Budu should be dengan nasi. Itu kesian dia. Oh, kesian dia. Cari makan. Last. Apa tu? Last. Apa tu? Go. Eh, sini ya. Kau try. Katang sini. Kau sini try. Katang sini. Besar. Jini memang perangai dia macam ini ke main makan dia? Sayang, malam ni tidur luar, eh? Okay, dia dah makan dia. Besar je saya. Makan, kau kena makan. Tertama aku makan, kena makan. Makan, buka. Open mulut. Open. Okay. Bismillah. Allah. Jam 9 malam di Astro Warna dan On Demand.